Kayang, kayang, plus kam. Kayang, kayang. Kayang, kayang. Oi, kayang kamu. Trademark si Jaya. Pere wali pere ya lu pakal li pere mana tongan na Jaya kamu nalawi nanti nga dili kastu kan ambil di pen kayang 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 nah kami itu double kan? Double lah. Ya, jokil. Isu kita kan ni. Kayang, kayang. Sampai besok. Jadi lah. Teko main galang. Jadi. Ailing lah kau sini. Tidak kah? Sinop binujak ni nak bola nanti. Nampung. Biar tahu makku. Kayang, kayang. Kayang. Kailang! Nggak tembu bola, nggak tembu ke peiling gitu. Aloska, Aloska, out. Gara-gara minyak kita udah jaya. Gara-gara lagi training meming, kita melawan. Hei, alang kuna. Ini ke? Kawan Madera. Ah, tembak daing lu. Piling. Kayang, kayang, kayang. Minyak bola. Alam nak tekan aku. Mentak juga. Itu yang pihak. Betalilin.
Gaya-gaya na mami. Gaya-gaya na mami. Lost na kaya na. Lagi paano ba? Tekali? Amin ah. Sorong tangan ini. Bunan sari tadi. Peling Ando Luna timbak daing. Bailing. Ando atas tangan. Ena Jaya nandar nandar ka. Trademark. Ena. Di blok na. Aku cijaya mau untuk ini kita di blok. Gimana? Mak daing. Out. Mortal. Iluna. Alam. Balos. Gaya dia tu, gaya dia tu. Mana main bola lagi. Mana ba? Saya tuan timbai nak. Mortal. Iluna. Ayo bawa ulung panjang. Halo. Oke, dia mau play balik. Si Jaya mau kasih maming. Ya. Kasih kendas bibi itu. Biar langsung kasih bibi. Biar langsung si Mahadir. Semalam masih harus Jasmine sih. Sekarang bawa bawa. Dah, magdalo na puwento. Empat na puwento. Paminggang pool. Ah, ilo na. Ada lagi.
Na! Ansul. Kailin. Maga suro si Bum. Kailat na muna na mula. Dada block. Nung tombong lo. Na? Hindi na. Bangka nga rakam to sabay heka memory lo. Alga. Na! Wow! Step-step dia to, cuma mau bawa tunggak. Masuk-masuk lagi dia kada. Alah, alah. Mulai sudah ada dapat timing dia. Lain-lain, nenggol-nenggol. Luna lantaka. Ilona! Ilona! Lap na mura. Lap na. Ya! Ini
8-6 poin, 8 jaya. Kalau delikat tadi dapat kan? Dapat juga. Tapi kutolu ha, peringkasan. Belum sampai pula. Tongan. Betul saja mah boleh nan. Oh kakak. Ya. Oi, nasi ni pian nuke. Semangat habis. Alamna,
Sagol. Ping pong na. Okay. Balikin. Time. Ah, si Aji ada itu di sini ini. Ya, dia apa? Ya, sini ini, di sini ini. Balikin. Balikin Jaya. Balikin lagi. Balikin lagi, Jaya. Halo. Buta sehe emal di blok. Hey. Diyan na ko maso ha! Lock na kabinaan! Buangan na kam! Buangan na kamang kasibarat ko! Buangan kami! Net lain. Ah, hello ah, Timakday. Nya, Timakday. Hoy, daan man ay Timon. Dungan ni. Ay, Timakday ta. Sepuluh sama poin. Stop. Ya, ada kaso. Elona. Total kulo. Alam niya pa ba? Banda mo India. Mas ba may quit? Plus kam. Lihat nasi kut. Apa yang aku lah kantina wah. Ini malah. Hatap lah. Malam masih main. Masih. Masih lah.
Masih nggak tuh, masih. Krem, Pak, krem. Krem, Pak. Hah? Kurang ambil mula, Pak. Play. Apa, Pak? Alam pulau. Alam agin. Neling. Bagus tahu habis bola ana lu. Buhat. Dia kan berlawan. Eh,
awal semangat teh poron. Andaun gitu. Out. Nah. Boy. Nah. Agak pas lah. Point. Dia kalau si Ano Junai kalau ada bergerak dia nah nah kamu nah oh ya buat nalu lu nah teriakan bata Poin. Bola. Out. Jawab tangan nun. Mami panggil. Aku pikir dia siapa yang acting siapa itu. Sengaja mau rehat dia, Mami yang udah dua kali sudah. Dua kali menang tuh. Yang ini Maming ciplak cita keempatnya. Tiga, petai ya Pak. Maming lagi kayak. Begandeng dulu kamu. Pak, Ayo masuk ya. Jaya itu. Ya. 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 Ya.
Ini game kan untuk menang ya, tapi tadi ini pas aja kau tadi. Salah ya kawan, salah ya kawan. Buka-buka kalah. Beginilah. Mati nak. Palu mati nak. Boleh, boleh bersama kan? Balna. Dalam seminggu lagi training. Besok.